Halo. Halo. Dah ramai dia pengat. Apa? Mati. Ini sama dengan saya anak laku kat tengah tu. Baiklah ni, ini kali sama mama. Mak tekan ini dua, mama ada rangun, langku di maksi. Terbaik syangkin, coba akan langsung. Nak ni abini bisa mungkin nak ni bisa juga. Iku di chance tu dah. Nak kau mikro jika ke na nak nak cuma kau bisa dalam. Bisa dalam kau di niat apa pun ada. Nak tang ni gembani orang nak ni abini ba.
Mangjok, bagus aku hati langjok. Neba ribo, langjok tam. Ne. Tahu jong ayin ta? Mai jong. Sekarang abi aku jaga lah aku kita. Angku dia nak yang ini jaga nama jawa. Am, mau mai jok pan tak boleh. Mai nak bapa? Nang ni adi tak mai pas mak jama dah. Mak, angan yang di misalnya sang nak. Ini madik pada tahu meba cakap tu sama di misalnya di sang. Ini madik pada tahu meba cakap sama oi. Cakap cium bujang. Angan nuksan nukul itu ke meba. Ya kami nak. Ayo nunga, panas sah panas sah. Pun tu ni di misai. Kalau kena nunga dia tu siapa tu kongsi deh. Ha, ini nanti angan ikut nuksan nukul itu ke sana. Itu ke sana. Antara nukul ya kura. Kami di sana maknanya angan cakap nak kita. Angku dia abis kau kita dis kamu kita jauh kena menjawa. Siu ni kan kaki zaman kita angku di sini cair rumah, halal cair rumah. Oh, anda kata ya madik tadi kamu adik pas tadi jaga. Kamu dia kamu balik. Mamanya ada ni sebenarnya mami bang. Hey! What are you doing? I'm going to go to the house. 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 What is it? I'm going to go to the house. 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 I'm going to go to Nokia, Nokia, kijen dah. Yoi, ah, dah nak bayar bukan? Kau sama, dah sini wah. Yang itu pak? Ayah, ibu mici pak. Macam tu ibu sengan ubah. I okam sini dongamun. Ayah, nama adik bapa ya ko. Minit sambil nangkon di sini saya kairan di tempat berdarah balut sengat sengat kuna. Aye nak singaman ah, angni Facebook kalah ko, tahu rulai cahsung di kalah naga ya ba. Ye bisa mai kuni pa ah, betta ye bus curang ko nat naga, nati betta, nak ni ni pa ni mai ah. Ah, tahu bangga nak cakap dia naya. Abang tu dia angja ha. Abi kepadi dia tak cemang tahu ah antang, rak aku rak cemang ni pak. Pasal dia tak cemang tahu ah.